Lagu negaraku. Negaraku, tanah tumpahnya darahku, rakyat hidup bersatu dan maju, rahmat bahagia Tuhan kurniakan raja kita selamat bertakhta, rahmat bahagia Tuhan kurniakan raja kita selamat bertahta. Bendera Malaysia, anak bulan, membawa maksud Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14, melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. 7 jalur putih dan 7 jalur merah, melambangkan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Warna bendera Malaysia ada 4 warna. Warna biru tua, bermaksud rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Warna kuning, bermaksud kedaulatan raja berperlembagaan. Warna merah, bermaksud keberanian dan bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Warna putih, bermaksud kesucian, keikhlasan dan kesungguhan. Bendera Negeri Johor, simbol anak bulan dan bintang, bermaksud lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negeri Johor. Warna putih pada bulan dan bintang, bermaksud raja yang berdaulat. Bahagian berwarna merah, bermaksud keberanian hulu balang yang mempertahankan negeri. Bahagian berwarna biru tua, bermaksud kerajaan negeri dan rakyat jelata. Lambang pengakap Malaysia, warna kuning, hijau, merah menandakan unit-unit pengakap. Kuning, pengakap kanak-kanak. Hijau, pengakap muda. Merah, pengakap remaja. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang, warna diraja bagi duri-duri yang maha mulia raja-raja. 3 kelopak persetiaan pengakap, taat kepada Tuhan, raja dan negara, menolong orang setiap masa menurut undang-undang pengakap. Bintang pecah 14 menunjukkan 14 negeri-negeri dalam Malaysia. 2 bintang pecah 5 berwarna hijau menunjukkan undang-undang pengakap yang 10. Lingkaran hijau mengikat kelopak bermaksud persaudaraan pengakap. Bulan sabit bermaksud agama rasmi negara iaitu agama Islam. Lingkaran tali bermaksud perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengakap sedunia. Kuasa penganjur, Pengerusi Pengakap Eskimo Nipok merupakan Guru Besar Encik Abdul Manap bin Sariman. Naib Pengerusi 1, Encik Saiful Bahri bin Muhammad Sumit. Naib Pengerusi 2, Puan Junaida binti Buang. Pemimpin pengakap diketuai oleh Encik Muhammad Akmal bin Mahdi. Pemimpin-pemimpin pengakap, Puan Siti Nurul Hazwani binti Muhammad, Puan Ani binti Misran, Encik Muhammad Adham Faiz bin Ahmad, Encik Zakaria bin Daud, Puan Rafi Hafiz Hazalna binti Rosli dan Encik Anwar Fatih bin Burhanuddin. Asas kawat kaki, lahatkan diri, baris, baris sedia, baris, senang diri, lehatkan diri, baris, baris sedia, bergerak ke kanan pusing, ke hadapan pusing, bergerak ke kiri pusing, ke hadapan pusing,
Menghadap ke belakang, ke belakang, pusing. Menghadap ke hadapan, ke belakang, pusing. Ikatan buku sila. Nama saya Sufia Suhina binti Yusarizan. Nombor kumpulan 59. Terima kasih tuan. Maksud bendera Malaysia, warna biru tua melambangkan rakyat Malaysia yang berbilangkau. Warna kuning bermaksud kedaulatan raja berperlembagaan. Warna merah melambangkan keberanian dan bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Warna putih melambangkan keikhlasan dan kesungguhan. 7 jalur putih dan 7 jalur merah melambangkan keanggotaan yang sama dalam Persekutuan 13 Buah Negeri dalam Kerajaan Persekutuan. Anak bulan membawa maksud Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. Maksud bendera negeri Johor, bahagian berwarna merah, melambangkan keberanian Ulu Balang yang mempertahankan negeri. Bahagian berwarna biru tua bermaksud kerajaan negeri dan rakyat jelata. Simbol anak bulan dan bintang menunjukkan lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negeri Johor. Warna putih pada anak bulan dan bintang menandakan raja yang berdaulat. Maksud lambang pengangkat Malaysia, warna kuning, hijau, merah menandakan unit-unit pengangkat. Kuning, pengangkat kanak-kanak. Hijau, pengangkat muda. Merah, pengangkat remaja. Warna kulit kuning pada bulan sabit dan bintang. Warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Lingkaran hijau mengikat kelompok persaudaraan pengangkat. Lingkaran tali berpaduan rakyat Malaysia yang bersaudara pengangkat sedunia. Tiga kelompok persekilaan pengangkat. Taat kepada Tuan Raja dan Negara, menolong orang setiap masa menurut undang-undang pengangkat. Bintang pecah 14 negeri dalam Malaysia. 2 bintang pecah 5. Undang-undang pengangkat yang 10. Bulan sabit agama rasmi negara iaitu agama Islam. Carta organisasi unit uniform pengangkat SK Monimpok 2021. Guru Besar Cikgu Abdul Manap bin Sariman. GPK Kurikulum Cikgu Saiful Bari bin Muhammad Sumit. GPKM Junaida binti Buah. GPK
GPK Core Curriculum Cikgu Hafizah binti Abdul Amir, Cikgu-cikgu pengakam, Cikgu Akmal, Cikgu Muhammad Akmal bin Mahadi, Cikgu Siti Nurul Azwani binti Muhammad, Cikgu Ani binti Misran, Cikgu Muhammad Adham Faiz bin Ahmad, Cikgu Rafi Hafiz Ezelna binti Rosli, Cikgu Zakaria bin Daud, Cikgu Anwar Fatih bin Burhanuddin. Baris, senang diri. Baris, lihatkan diri. Baris, baris sedia. Bergerak ke kanan, kanan pusing. Bergerak ke kiri, kiri pusing. Menghadap ke belakang, belakang pusing. Menghadap ke hadapan, belakang pusing. Lagu negaraku. Negaraku, tanah tumpahnya darahku. Rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan, Raja kita selamat bertahta. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan, Raja kita selamat bertahta. Warna biru tua melambangkan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Warna kuning bermaksud kedaulatan raja perlembagaan. Warna merah melambangkan keberanian dan bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Warna putih melambangkan kesucian, keikhlasan dan kesungguhan. Tujuh jalur putih dan tujuh jalur merah melambangkan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Anak bulan membawa masuk Islam sebagai agama rasmi negara. Hitam pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. Presiden negeri Johor bahagian berwarna merah melambangkan keberanian Hulu Balang yang mempertahankan negeri. Bahagian berwarna biru tua bermaksud kerajaan negeri dan rakyat jelata. Simbol anak bulan dan bintang menunjukkan lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negeri Johor. Warna putih pada anak bulan dan bintang menandakan raja yang berdaulat. Pengakap Malaysia. Warna kuning, hijau, merah menandakan unit-unit pengakap. Kuning pengakap kanak-kanak, hijau pengakap muda, merah pengakap remaja. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang. Warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia, raja-raja. Lingkaran hijau mengikat kelopak persaudaraan pengakap. Lingkaran tali perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengakap sedunia. Bulan sabit, agama rasmi negara iaitu agama Islam. Dua bintang pecah 5 berwarna hijau, undang-undang pengakap yang 10. Bintang pecah 14, 14 negeri-negeri dalam Malaysia. 3 kelopak persetiaan pengakap, taat kepada Tuhan Raja dan Negara, menolong orang setiap masa, menolong undang-undang pengakap. Harta organisasi unit beruniform 2021. Pengerusi Encik Abdul Manap bin Sariman, Guru Besar. Naib Pengerusi 1 Encik Saiful Bahri bin Muhammad Sumib, DPK Kurikulum. Naib Pengerusi 2 Puan Junaida binti Puan, GPK HEM. Guru Pengakap 1 Encik Muhammad Akmal bin Mahadi, Ketua. 2 Puan Siti Nurul Hazwani binti Muhammad,
3. Puan Ani binti Misran. 4. Encik Muhammad Adham Faiz bin Ahmad. 5. Rapi Hafiz Hazelna binti Rosli. 6. Encik Zakaria bin Daud. 7. Anwar Fatih bin Burhanuddin. Kawat kaki. Senang diri. Rehatkan diri. Baris sedia. Senang diri. Rehatkan diri. Baris sedia. Bergerak ke kanan. Kanan pusing. Kiri pusing. Bergerak ke kiri. Kiri pusing. Kanan pusing. Menghadap ke belakang. Belakang pusing. Menghadap ke hadapan. Belakang pusing. Ikatan buku sila. Selamat sejahtera Tuan. Saya Ahmad Syuah Jasman bin Jafri. Saya dari SK Morlipo. Saya akan menyanyikan lagu Negaraku. Negaraku, tanah tumpahnya daraku. Rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan. Raja kita selamat berkata. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan. Raja kita selamat berkata. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan. Raja kita selamat berkata. Lambang pengangkat Malaysia. Warna kuning, hijau, merah penandakan unit-unit pengangkat. Kuning pengangkat kanak-kanak. Hijau pengangkat muda. Merah pengangkat remaja. 3. Kelopak persetiaan pengangkat. Taat kepada Tuhan Raja dan Negara. Menolong orang setiap masa. Menurut Undang-Undang Pengangkat. Bintang pecah 14. 14 negeri-negeri dan dalam Malaysia. 2 bintang pecah 5 berwarna hijau. Undang-undang pengangkat yang 10. Bulan sabit. Agama rasmi negara iaitu agama Islam. Lingkaran tali perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengangkat sedunia. Lingkaran hijau pengikat kelopak persaudaraan pengangkat. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang. Warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Bendera Malaysia warna biru tua melambangkan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Warna kuning bermaksud kedaulatan raja berpelabanggaan. Warna merah melambangkan keberanian dan bersedia
dalam menghadapi segala rintangan. Warna putih melambangkan kesucian, keikhlasan dan kesungguhan. Anak bulan membawa maksud Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. 7 jalur putih dan 7 jalur merah melambangkan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Bendera negeri Johor, bahagian berwarna merah, melambangkan keberanian Ulu Balang yang mempertahankan negeri. Bahagian berwarna biru tua bermaksud kerajaan negeri dan rakyat jelata. Simbol anak bulan dan bintang menunjukkan lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negeri Johor. Warna putih pada anak bulan dan bintang menandakan raja yang berdaulat. Carta organisasi uniform Sekolah Kebangsaan Monipo 2021 pengerusi Encik Abdul Manap bin Sariman, Guru Besar. Naib pengerusi 1 Encik Saiful Bahri bin Muhammad Sumit, JPK Kurikulum. Naib pengerusi 2 Buan Junaida binti Buang, JPK HEM. Pengangkap 1 Muhammad Akmal, Encik Muhammad Akmal bin Mahadi. 2 Puan Siti Nurul Hazwani binti Muhammad. 3 Puan Ani binti Misran. 4 Encik Muhammad Adham Faiz bin Ahmad. 5 Puan Rafi Hafiz Hizalnah binti Rosli. 6 Encik Zakaria bin Daud. 7 Encik Anwar Fatih bin Burhanuddin. Tara tahu ikatan buku sila. Kegunaan menyambung 2 tali yang sama jenis dan saiz. Mengikat tali kasut, menyambung tali kemah ikatan bungkusan kain andu. Mudah dibuka. Cara mudah mengikat ialah kiri atas kanan, kanan atas kiri. Cara ikat buku sila. Siap. Data diri. Baris. Baris sedia. Baris. Senang diri. Lihatkan diri. Baris. Baris sedia. Gerak ke kanan. Ke kanan pusing. Okey.
bergerak ke kiri pusing. Kanan pusing. Menghadap ke belakang, belakang pusing. Menghadap ke hadapan, belakang pusing. Okay, tuan. Lagu negaraku. Negaraku,
tanah tumpahnya darahku, rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kuniarkan raja kita. Raja kita selamat bertahta. Bendera Malaysia. Bendera Malaysia mempunyai 4 warna, iaitu merah, putih, biru dan kuning. Anak bulan membawa maksud sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. Biru tua melambangkan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Kuning bermaksud kedaulatan raja perlembagaan. Merah melambangkan keberanian bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Putih melambangkan kesucian, keikhlasan dan kesungguhan. Merah Johor. Merah melambangkan keberanian ulu balang yang mempertahankan negeri. Simbol anak bulan dan bintang menunjukkan lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negeri Johor. Warna putih pada anak bulan dan bintang menandakan raja yang berdaulat. Bahagian biru, warna biru tua bermaksud kerajaan negeri dan rakyat jelata. Lambang pengangkat Malaysia. Warna kuning, hijau, merah menandakan unit-unit pengangkat. Kuning pengangkat kanak-kanak. Hijau pengangkat muda. Merah pengangkat remaja. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang, warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Lakaran hijau mengikut kelopak, persaudaraan pengangkap. Lakaran tali, perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengangkap sedunia. Tiga kelopak persetiaan pengangkap. Perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengangkap sedunia. Bintang pecah 14. 14 negeri dalam Malaysia. Dua bintang pecah 5. Warna hijau. Undang-undang pengangkap yang 10. Bulan sabit, agama rasmi negara iaitu agama Islam. Kuasa penganjur ialah Guru Besar Tuan Abdul Manat bin Salim. Pemimpin penolong ialah Tuan Saiful Bahri bin Muhammad Sungit. Pemimpin hal ehwal murid Puan Junaidah binti Buang. Pemimpin kokurikulum Puan Hafizah binti Abdul Hamid. Cikgu pengangkap Cikgu Muhammad Akmal bin Mahadi. Cikgu Muhammad Adham Faiz bin Ahmad. Cikgu Zakaria bin Daud. Cikgu Siti. Cikgu Anwar Fatih bin Baharudin. Cikgu Siti Nuri Hazwani binti Muhammad dan Cikgu Ani binti Masran. Baris sedia. Baris senang diri. Rehatkan diri. Baris sedia. Bergerak ke kanan pusing.
pusing. Bergerak ke kiri, kiri pusing. Ke kanan pusing. Bergerak ke belakang, belakang pusing. Bergerak ke hadapan, belakang pusing. Terima kasih tuan. Ikatan buku sila. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Zainal Hafiz Makarim. Saya dari sekolah SK Monipo. Lagu negaraku. Negaraku, tanah tumpahnya darahku. Rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan. Raja kita selamat bertahta. Bendera Malaysia, bintang pecah 14, melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Anak bulan dan bintang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi Malaysia. Warna kuning melambangkan warna DYMM, raja-raja. Warna putih menandakan kesucian. 7 jalur merah dan putih melambangkan keanggotaan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Warna merah melambangkan keberanian. Warna biru tua melambangkan perpaduan rakyat Malaysia. Bendera Malaysia, anak bulan dan bintang yang berwarna putih itu menandakan raja yang berdaulat. Bahagian yang berwarna merah bermakna hulu balang yang mempertahankan negeri. Bahagian yang berwarna biru tua itu pula maksudnya kerajaan negeri dan rakyat jelata. Logo Persekutuan Pengakap Malaysia. Bintang pecah 14 melambangkan 14 negeri di Malaysia. Dua bintang pecah 5 melambangkan 10 undang-undang pengakap. Ikatan buku sila melambangkan persaudaraan pengakap. Anak bulan dan bintang melambangkan agama rasmi Malaysia iaitu Islam. Anak panah pecah 3 melambangkan persetiaan pengakap. Nama kuasa penganjur ialah Guru Besar Abdul Manap bin Sariman. Mari saja. Senang diri. Dahakan diri. Senang diri. Baris saja. Kanan pusing. Hadapan pusing. Kiri pusing. Hadapan pusing. Menghadap ke belakang. Ke belakang pusing. Menghadap ke depan. Ke depan. Ke belakang pusing. Ikatan muka sila. Kasih tuan. Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan. Nama saya Nur Syaza Afrina binti Nur Sadat. Saya dari kelas 4 Ilmu Sina. Saya dari sekolah SK Monipo. Hari ini saya ingin menyiapkan tugasan pengakap kanak-kanak lagu kebangsaan. Negaraku, tanah tumpah negaraku. Rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan.
kita. Selamat bertahta, rahmat bahagia Tuhan kuniakan Raja kita. Selamat bertahta. Warna bendera Malaysia, warna biru tua melambangkan rakyat Malaysia berbilang kaum. Warna kuning bermaksud kedaulatan raja berperlembagaan. Warna merah melambangkan keberanian dan bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Warna putih melambangkan kesucian, keikhlasan dan kesungguhan. Anak bulan membawa maksud Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14 menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. 7 jalur putih dan 7 jalur merah melambangkan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Bendera negeri Johor bahagian warna merah melambangkan keberanian bulu balang yang mempertahankan negeri. Simbol anak bulan dan bintang menunjukkan lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negara Johor. Bahagian warna biru tua bermaksud kerajaan negeri dan rakyat jelata. Warna putih pada anak bulan dan bintang menandakan raja yang berdaulat. Kuning, hijau, merah menandakan pengakap. Kuning, pengakap kanak-kanak. Hijau, pengakap muda. Merah, pengakap remaja. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang. Warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Lingkaran hijau mengikat kelopak. Persaudaraan pengakap. Ikaran tali, perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengangkap sedunia. 3 kelopak persekutuan pengangkap. Taat pada Tuhan, Raja dan Negara menolong orang setiap masa menurut undang-undang negara. Bintang pecah 14. 14 negeri dalam Malaysia, 2 bintang pecah 5 berwarna hijau. Undang-undang pengangkap yang 10. Bulan sabit agama rasmi negara iaitu agama Islam. Carta Organisasi Uni Uniform 2021. Pengerusi Abdul Manaf bin Sariman, Guru Besar. Naib Pengerusi 1. Saiful Bahari bin Muhammad Sumit, GPK Co-Curriculum. Naib Pengerusi 2. Junaida binti Buang, GPK HEM. Nama-nama guru pengangkat Muhammad Ahmad bin Mahadi, Siti Nurul Hazwani binti Muhammad, Ani binti Misran, Muhammad Adham Faiz bin Ahmad, Rafi Hafizalna binti Rosli, Zakaria bin Daud, Anwar Fatih bin Muhammadin. Dan asas gawat kaki, senang diri, dekatkan diri, baris, baris saja. Senang diri, dekatkan diri, baris, baris saja. Bergerak ke kanan, kanan, pusing. Ke kiri, pusing. Bergerak ke kiri, kiri, pusing. Ke kanan, pusing. Menghadap ke belakang, belakang, pusing. Menghadap ke hadapan belakang, pusing. Ikatan buku sila. Terima kasih tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera tuan. Saya
Saya Muhammad Aisyah dari Nabi Muhammad Mayuddin Dajjal 4 Ibn Sina dari Sekolah Kebangsaan Monipok. Lagu kebangsaan negaraku, tanah tumpang negaraku, rakyat hidup bersatu dan maju. Ramai bahagia Tuhan kurniakan, raja kita selamat bertakhta. Ramai bahagia Tuhan kurniakan, raja kita selamat bertakhta. Bendera Malaysia, warna biru tua melambangkan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Warna kuning bermaksud kedaulatan raja berperlembagaan. Warna merah melambangkan keberanian dan bersedia dalam menghadapi segala rintangan. Warna putih melambangkan kesucian, keikhlasan dan kesungguhan. Anak bulan membawa maksud Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14 menunjukkan kepada 13 buah negeri dan satu wilayah persekutuan. 7 jalur putih dan 7 jalur merah melambangkan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Bendera Johor, bahagian berwarna merah melambangkan keberanian balai yang mempertahankan negeri. Bahagian berwarna biru tua bermaksud kerajaan negeri dan raja jelata. Simbol anak bulan dan bintang menunjukkan lambang agama Islam yang menjadi agama rasmi negara Johor. Warna putih pada anak bulan dan bintang memudahkan raja yang berdaulatan. Lambang pengakap Malaysia. Warna kuning, hijau, merah menandakan unit-unit pengakap. Kuning pengakap kanak-kanak, hijau pengakap muda, merah pengakap remaja. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Lingkaran hijau mengikat kelopak persaudaraan pengakap. Lingkaran tali perpaduan rakyat Malaysia dan perpaduan pengakap sedunia. 3 kelopak persetiaan pengakap taat kepada Tuhan, Raja dan Negara menolong orang setiap masa menurut undang-undang pengakap. Bintang pecah 14 negeri-negeri dalam Malaysia. 2 bintang pecah-pecah berwarna hijau undang-undang pengakap yang 10. Bulan sabit agama rasmi negara iaitu agama Islam. Nama kuasa penganjur pengakap, Pengerusi Encik Abdul Manap bin Sariman, Guru Besar. Naik Pengerusi 1, Cikgu Saiful Barif bin Muhammad Sumit, JPK Kukuri Kelem. Naik Pengerusi 2, Cikgu Junaida binti Buang, JPK Ham. Cikgu Muhammad Akmal bin Mahadi, Cikgu Siti Nurul Hazwani binti Muhammad, Cikgu Ani binti Misran, Cikgu Muhammad Adha Faiz bin Ahmad, Cikgu Rafi Hazel binti Rosli, Cikgu Ustaz Zakaria bin Daud, Cikgu Anwar Fatrihi binti Surarodin. Latihan asas kawat kaki. Baris saja. Baris senam diri. Baris rehatkan diri. Baris sedia. Bergerak ke kanan-kanan pusing. Ke kiri pusing. Bergerak ke kiri-kiri pusing. Ke kanan pusing. Menghadap ke belakang-belakang pusing.
menghadap ke hadapan belakang pusing. Ikatan buku sila. Sekian, terima kasih.